Kalih bagi sama. Kita kena samakan kerajaan. Kena ada kerajaan yang sama dengan kerajaan persekutuan. Peradaban kita bangunkan. Okey, sebenarnya Kedah ni kami dah mulakan perbincangan-perbincangan bersama dengan komponen-komponen kerajaan persekutuan, komponen-komponen parti kerajaan perpaduan ni. Kami pun dah mulakan program yang kecil-kecil kepada program yang besar-besar, dan Hari Raya ni adalah satu platform yang sangat baik menuju kepada PRN ni, yang mana kita buat banyak program bersama. Maksudnya UMNO, DAP, PKR, Amanah, semua parti politik yang ada, kita buat program bersama untuk menunjukkan rakyat bahawa kita harmoni dan kita boleh bersatu padu untuk sama-sama di Kedah. Dan kita kena bagi tahu dekat Kedah bahawa kita kena samakan kerajaan. Jadi sebab tu kita keluarkan hashtag Kalih Bagi Sama. Maksudnya kerajaan negeri Kedah ni kita kena adalah kena ada kerajaan yang sama dengan kerajaan persekutuan kalau kita nak membangun dengan hebat, kalau kita nak betul-betul nak tolong orang Kedah, kita kena kerajaan yang sama. Kalau tak, kita tak ke mana lah Kedah ni. Okey, setakat lah ni lah yang kita baru buat Kalih Bagi Sama ni. Saya tengok anak muda pun macam duk pakat dah boleh terima lah. Tapi dalam masa menuju kepada PRN ni, kita masih ada masa lagi yang mana kita kena tunjukkan betul-betul kepada orang Kedah bahawa kita ni boleh bersama, boleh duduk orang kata sama tinggi, sama rendah dengan kerajaan perpaduan, parti-parti politik yang kita bergabung ni. Dan kita juga kena buktikan bahawa inilah gabungan yang terbaik untuk orang Kedah, yang mana kita akan sediakan tawaran-tawaran yang baru kepada orang Kedah yang lebih orang kata manfaat, lebih mensejahterakan rakyat Kedah daripada yang duk ada lah ni. Jadi kenapa rakyat Kedah nak menolak gabungan yang elok ni, gabungan yang lebih baik daripada yang sekarang ada ni dalam PRN? Jadi insyaAllah untuk menuju ke PRN ni nanti akan banyak tawaran-tawaran daripada kerajaan perpaduan, daripada gabungan kita, parti-parti politik kita ni, UMNO dan juga Pakatan Harapan ni, yang kita akan bagi kepada rakyat Kedah. Dan rakyat Kedah saya rasa tak boleh lagi lah tak terima. Dia mesti akan bersama-sama dengan kita, Kalih Bagi Sama dengan kerajaan persekutuan.